Kita ni merupakan mission yang Allah jadikan physical, mental, emosi, spiritual kita ni. Termasuk sekali rasa ya. Jadi rasa ini yang hebat. Di mana bayangkan mission-mission ini yang kita tengok sebenarnya. Kita melihat dunia ni penuh dengan warna-warni. Dengan mata, dengan hidung, bau, dengar, lidah dan kulit kita boleh rasakan udara yang sejuk, panas dan sebagainya. Sebenarnya jelas yang kita nak bagi tahu. Sebenarnya warna dalam hidup ni adalah seperti kita tengok cerita lama, cerita klasik, cerita P. Ramlee, whatever klasik. Warna-warna ini yang kita gambarkan seperti hitam putih, katakan bau seperti bunga ros. Bayangkan bunga ros itu, kita rasa bunga ros itu wangi. Padahal bunga ros itu tidak berbau. Tetapi bunga ros itu dia mengeluarkan chemical natural, maknanya semula jadi. Chemical ini apabila kita dekat dengan hidung kita, bila kita bau ya, kita dekat dengan hidung kita, kita punya mucus ya, dia akan proses dan dia menghantar isyarat pada otak, ini bunga ros. Sebab itu bunga ros ini, bunga apa saja yang natural ini ya, boleh dicipta pula tanpa bunga ros ada mengeluarkan bau ya, sintetik contohnya ya. Jadi maknanya dibuat secara sintetik. Termasuklah otak manusia ataupun kita mata kita. Bila kita melihat warna, contoh seorang itu dia melihat warna ini adalah warna merah. Warna merah ini akan masuk ke dalam retinol mata, dia akan proses gambar ini. Bahan itu, objek itu adalah merah. Ya. Tetapi bagi orang yang ada isu buta warna dan sebagainya, apabila dia melihat dan warna merah itu masuk ke dalam otak dia, itu bukan warna merah, mungkin warna lain. Hijau, biru, whatever lah ya. Jadi semua ini benda yang di luar ini ya, yang Allah jadikan sebenarnya tidak hebat. Yang hebatnya adalah badan manusia yang kita katakan Allah jadikan seperti mesin. Badan kita ni seperti mesin, di mana Allah cipta mesin ini di makmal Allah. Lengkap dengan rasa. Lengkap dengan rasa. Maknanya melalui panca indera yang 5 ini, panca indera yang 5 ini, dia pergi kepada rasa. Oh ini, oh ini. Jadi apabila kita kata contoh dadah ya. Dadah ini jika katakan dadah penenang, tahan sakit ataupun dadah kuat. Kita letak atas meja, dadah ini meja ini tidak terbang kita kata. Kalau dia dadah ini kuat, meja ini akan terbang. Tetapi dadah ini bila masuk ke dalam tubuh kita, dia merangsang hormon-hormon kita bergantung pada jenis-jenis dadah itu. Jadi dia merangsang kita menjadi kita tidak rasa sakit, kita rasa tenang, ataupun kita rasa kuat. Jadi yang hebat tu bukan dadah itu. Yang hebat tu adalah kejadian ciptaan Allah terhadap mesin ini, kita kata manusia ini, yang menjadikan yang merasa hebat dan sebagainya, melibatkan rasa. Dia sampai ada rasa itu. Jadi apabila kita tengok manusia mencipta mesin lain ya, seperti komputer. Komputer tu dia tidak ada rasa. Dia hanya peringkat komponen. Fizikal saja. Tetapi dia tidak ada rasa. Jadi komponen ini jelas daripada sistem pemikiran otak orang. Contohnya inframerah. Siapa yang tahu berkaitan inframerah ya, melihat sesuatu gambar, maknanya mata kita ni ada inframerah. Bila kita melihat sesuatu, kita boleh digest. Dalam otak kita ni boleh digest. Ini warna ini warna ini warna ini. Sistem itu, inframerah itu telah dijadikan mesin. Maka mesin ini, dia juga tidak ada rasa. Mesin ya, mesin. Jadi, termasuklah tubuh manusia ni, yang terlalu hebat ini, contoh, kita kata kits untuk kencing manis. Kits untuk apa-apa saja, alat untuk ukur komposisi darah kita, komposisi tulang kita dan sebagainya, dia hanyalah peringkat komponen level, dia tidak ada rasa ya. Jadi komponen itu maknanya kalau katalah mesin ini ya, contoh TV dan sebagainya, dia adalah program daripada parts, dia hanyalah subjek daripada tubuh badan kita. Dia komputer itu tidak ada, TV itu tidak ada rasa. Contoh robot pun sama. Dia hanyalah peringkat komponen ya, peringkat komponen, dia tidak ada rasa. Contoh robot yang terhebat sekali di dunia sekalipun,
yang kita tengok, dia seolah-olah dia ada rasa, betul, ya. Dia ada physical level, tetapi seolah-olah dia ada rasa, dia memahami rasa kita. Sebenarnya dia tidak ada rasa. Tetapi pada mata robot itu, dia melihat tindak balas, reflect daripada kita panggil body language kita, reaction kan. Okay, body language kita dan body signal kita. Apabila kita memberi mata kita, hitam kita, contoh mata hitam kita kecil besar, kita melihat kanan dan kiri, robot itu dia tangkap, ya. Jadi dia dalam bahasa coding robotik itu telah disetkan, reflect kepada apa kita kejip mata, dia tahu kita suka kat dia. Contohnya dia memberitahu yang apa yang kita rasa sebenarnya. Bukan dia ada rasa sendiri. Maka benarlah Allah kata roh adalah urusanku. Ya, maknanya rasa dan sebagainya adalah urusan Allah. Manusia hanya boleh mampu sampai ke peringkat komponen fizikal saja. Ya, dia tidak hidup. Jadi pergerakan dan segala-galanya adalah mekanisme daripada sistem yang lengkap, ya, daripada komponen fizikal manusia. Fizikal maknanya otak, fizikal otak manusia itu telah diprogramkan menjadi alat. Maka kita perlu jelas rasa ini, tubuh ini komplit dengan fizikal ini dia komplit dengan rasa, di mana kita perlu lebih percaya kepada tubuh kita sebenarnya. Di mana isyarat-isyarat ini, contoh kita berdenyut-denyut, sakit. Rasa itu sakit. Ya, mesin tidak beritahu. Dia kalau katakan kita ada isu kencing manis, katakan ya. Pada mesin itu dia hanya menunjukkan kencing manis, tapi dia tidak sakit. Kan? Jadi kita ini mesin yang Allah cipta dengan rasa, kencing manis, kita ada rasa sakit. Kan? Jadi kita perlu percaya pada rasa kita, ataupun kita perlu bergantung kepada sesuatu yang lain. Memang alat ini memudahkan kita, ya, tetapi kita pergantungan kita kena sedar, kita kena tahu, pergerakan tubuh kita, simptom-simptom kita ini dan rasa ini, sebenarnya inilah yang Allah jadikan lengkapnya sebagai seorang manusia. Jadi pergantungan kepada mesin, ya, ada hadnya, di mana kita perlu jelas kenal rasa kita. Tetapi ingat dengan jelas, apabila kita dalam keadaan lemah dan lalai akan ada bisikan yang kita cerita sebelum ni kan. Jadi rasa itu menipu diri kita. Ya, kita confused dengan rasa kita. Contohnya, kita tidak ada rasa sakit jantung. Sebab kita tidak ada fizikal, kita tidak ada sakit jantung. Tapi kita tertipu dengan anxiety kita. Sakit jantung kita sakit. Jadi dalam peringkat lemah dan lalai sakit, kita minta orang follow saja dulu, ya, sampai fizikal dia dah kuat, ya, sihat, sejahtera, maka bisikan dah kurang, maka rasa dia lebih benar. Termasuklah nafsu, amarah, nafsu, gairah dan sebagainya. Bila dia semakin kuat, sejahtera di dalam tubuh dia, ya, bisikan kurang, di peringkat nafsu tu, ya, kegairahan, amarah, fitnah, apa semua tu lah, akan menjadi lebih terkawal dan lebih baik. Jadi rasa inilah yang kita cuba sampaikan, di mana ingat kenapa kita perlu sihat sejahtera. Kerana rasa-rasa ini, rasa-rasa daripada tubuh kita ini, apabila kita lemah dan lalai, bayangkan pada umur 50, 60, rasa dahaga dah tak ada. Tiada rasa dahaga. Padahal dalam tubuh kita perlukan air. Pertama sekali rasa dahaga, tapi rasa dahaga ini telah ada luka, kita panggil keradangan. Bila sensor ini, deri rasa ini telah putus rasa, maka dia tidak rasa dahaga. Dia rasa dia tidak perlu minum air. Tetapi ada sensor yang lain juga dalam tubuh kita. Dia tidak boleh bergantung pada rasa dahaga saja. Apabila dia radang, punca radang, kita akan cerita kemudian. Punca radang, kita tak nak ada keradangan lagi dah, ya. Jadi kenapa radang tu kita cerita di bahagian macam mana puncanya terjadi kelukaan, keradangan dalam tubuh kita ni, sehingga menyebabkan rasa ini, sensor rasa ini telah putus. Jadi rasa ni bukan sekadar di dahaga saja. Rasa ini daripada luar dan dalam. Daripada dalam, bila rasa ini, apabila kita tidak boleh berak dengan baik, kencing kita kuning, badan kita lesu, itu kan petanda yang daripada dalam. Petanda yang daripada luar pula, kulit kita kering, jadi tidak moist lagi dan sebagainya. Mata kita pun makin kabur. Itu termasuk salah antaranya nutrien yang tak cukup lah, maknanya air, garam. Itu bermaksud tubuh kita mengeluarkan petanda, ya, dan rasa. Jadi rasa-rasa ini semua
akan menjadi lagi hebat ya jika kita betulkan sistem yang kita kata, perkuatkan sistem perut kita, sebab Allah janji jelas itulah bencananya ya, kegairahan, amarah, rasa nak buat fitnah yang dipanggil nafsu di situ juga. Serta keinginan, sampailah kita tidak boleh kawal, pergilah kepada keinginan untuk memiliki kuasa dan harta. Dalam keadaan kita lemah dan lalai tadi tu ya, bisikan, maka kita apa saja keputusan kita pada masa itu sebenarnya membahayakan, sebab keputusan kita tu telah terganggu gugat oleh bisikan, dipengaruhi oleh bisikan, bukan lagi hidayah apabila kita sedang lemah dan lalai. Jadi pada masa ini kita minta orang tolong follow saja dulu, dah sihat dan kuat dan sikit dan sebagainya, nanti baru dia punya sensor ini dah tak ada luka dah tubuh badan dia, hidup balik kan? Baru hidup balik. Contohnya orang lama ya dulu ya, seperti haiwan, sensor dia sangat kuat. Kenapa sensor dia sangat kuat? Contoh kambing, sensor dia sangat kuat. Dia tahu dia nak makan garam banyak mana, dia tahu dia nak makan daun apa kan, air banyak mana dalam tubuh dia. Dia tahu. Kenapa dia tahu? Sebab dalam badan dia tidak ada keradangan. Bayang kalau dalam badan dia sensor-sensor dia putus, dia minum, dia tak terasa nak minum. Contoh bila dia sakit. Bila dia sakit dia jadi muram. Sensor-sensor dia tak rasa dah tu. Jadi sakit tu lemah dan lalai. Jadi dia tidak rasa. Jadi manusia juga begitu. Ya, apabila kata kita, orang-orang dulu dia tidak ada mesin, dia tidak ada alat untuk mengukur daun ini ada racun ke, daun ini ada ni, termasuk akar tongkat ali ke apa sajalah kan. Orang dulu dia tidak ada mesin. Bayangkan macam mana akar tongkat ali tu baik. Ya, dia boleh bau ke, dia boleh rasa macam mana ke. Jadi di sinilah sensor-sensor ini sangat penting. Jadi alatan moden ini baik, tetapi dia ada sampai satu tahap saja pergantungan kita kepada alat-alat moden. Jangan sampai lemah dan lalai untuk kita kenal alat yang lagi hebat yang Allah jadikan, mesin yang lagi hebat adalah lengkapnya adalah manusia, di mana alat-alat yang lain tu adalah hanya sebahagian daripada mesin yang Allah jadikan komplit. Bukan saja komponen yang kita kata, sampai rasa. Jadi itulah yang cuba kita faham, kenali. Maka Allah kata dengan jelas, untuk mengenali Allah, kita perlu mengenali diri kita sendiri. Kurangkan pergantungan kita terhadap sesuatu yang alatan, kita kata, daripada ciptaan manusia. Kerana di situ ada had dia. Ada kelemahan dia. Kita boleh gunakan, tetapi jangan pergantung. Jangan, itu yang kita, contohlah, orang tu sihat. Ya, kita kata contoh tentang COVID itself. Okay, orang tu sihat. Dia rasa bertenaga, nafas dia kuat dan sebagainya. Kalau dia pergi check, kata, okey, dia ada COVID. Tetapi dia kuat dan bertenaga. Bermaksud dia sihat. COVID situ, virus itu sedang masuk dan tubuh dia sedang melawan. Dan bermaksud sistem kekebalan tubuh dia kuat. Jadi apa yang dia perlu, kalau dia nak test, baik dia nak test, tak apa. Tetapi isunya badan kita juga yang nak melawan. Mana ada ubat, kita kata mana ada setakat ini ubat khas untuk virus ini. Jadi pergantungan kita yang hebat kepada tubuh kita yang melawan, membunuh virus ini melalui, kita kata, penjagaan perut kita dengan baik dan amalan kita lain ikut akhlak baginda Rasulullah. Jadi dengan jelas ya, mesin ini, apabila orang datang pada kita, mesin yang Allah jadikan ini, jadi pada kami tidak merawat fizikal orang tu sebenarnya. Kami merawat rasa dia. Jadi rasa itu perlu dirawat dulu, dia dikembalikan rasa fitrah, rasa sayang, rasa kasih dan sebagainya tu. Cukuplah, ikutlah akhlak baginda Rasulullah. Mana penuh kasih sayang. Ya. Jadi bukan dengan ketakutan. Sebab apa? Ketakutan ini tidak membantu untuk otak dia menggambarkan yang baik, maka sistem dia akan jatuh. Sistem imun dia akan jatuh. Jadi bila kepada kami merawat rasa dengan 5 panca indera yang kita gunakan, mata, hidung, lidah, telinga dan kulit kita ya. Maknanya orang datang jumpa kita dengan melihat indahnya kejadian ciptaan Allah ni. Maknanya dengan bau yang baik. Apa itu? Okey. Jadi dengan lidah, dengan rasa makanan, dan termasuklah sentuhan, dengan terapi sentuhan. Terapi sentuhan tu banyak yang kita akan cerita kemudian. Kita cerita apa kesan dia. Kita menukarkan gambar bantu. Okey, jadi bila orang datang berjumpa kita, kenapa orang sihat?
Dan apabila dia balik dia rasa macam-macam lagi. Ya, sebab dalam keadaan dia masih sakit, ya, bila dia balik tu dia tidak dia perlukan teman untuk membetulkan fikiran dia sentiasa. Contohnya seperti azan, kan. Azan, kenapa azan sampai 5 kali sehari? Sebenarnya ingat. Jadi kita pun juga di dalam grup kita, dalam Telegram kita, itulah tujuan kita. Maknanya kita apabila kawan-kawan kita dalam keadaan diuji, dalam keadaan lemah dan lalai, bisikan, kita memberitahu kepada dia, bayangkan apa yang Allah janjikan, maka itulah gambaran dia. Jadi itu yang kami rawat yang pertama. Apabila gambar dia mampu tersusun dengan rapi, dia seluruh tubuh dia akan bertenang. Otak dia tadi bila dapat gambar yang betul, dia akan bekerja untuk pergi repair. Maknanya bila pengalaman orang yang datang berjumpa dengan kami, bila dah selesai je kata rawatan, dia akan mampu bertenang dan muka dia rasa macam nak senyum je. Sebab apa? Dekat otak dia telah dapat gambar yang jelas. Jadi seluruh tubuh dia termasuk perut dia yang ketat tu akan rasa longgar. Kaki dia rasa yang ketat, rasa sakit-sakit sini. Kenapa tiba-tiba hilang? Ya, antaranya adalah kita kata apabila otak dia sudah tersusun dengan rapi, gambar di belakang sudah jelas. Oh, ini yang aku cari. Ya, dia tidak lagi confused. Bila dia confused, bila otak kita confused, sistem kekebalan otak kita dia akan berkecamuk. Sistem filing kita jadi terlupa, jadi terabur. Jadi dia tidak mampu untuk memberi. Bila dia terabur macam ni, ya, bayangkan otak kita tidak mampu connect antara satu sama lain. Sekejap jantung kita jalan laju, jadi lemah, jadi sebab apa kita tidak macam tu, sebab otak kita tidak dapat gambaran yang jelas. Jadi bila kita selesaikan bab rasa insan rohani orang itu, maka otak dia tersusun dengan baik, seluruh tubuh badan dia menjadi longgar, dan apa dia perlu buat? Balik dia makan dengan betul dan ikut ibadah yang lain, termasuk ibadah riadah, bukan main-main, ya. Ada sebabnya Allah kata kenapa kita perlu berjemur dengan matahari. Jadi apabila rasa ini, maknanya luka-luka ini telah pulih, seperti program kita yang kita katakan sebelum ini, tubuh kita bila kadang luka yang banyak disebabkan toksik, itu yang video sebelum ni, ya. Jadi disebabkan toksik, jadi kan mudah keluarkanlah toksik ini. Maka melalui perkumuhan berak, kencing, peluh, kahak, tak hidung, tak telinga kita, keluarkan toksik ini. Maka itu dalam program detox. Okey. Kedua, program regenerating new cell. Kita menggantikan sel baru, di mana apa yang kita makan tadi, contohnya makanan-makanan yang baik tadi tu dah detox dan dia akan menghasilkan sel baru. Dan yang paling best sekali, rejuvenate. Yang ketiga, rejuvenate ni meremajakan balik sel tubuh kita. Maknanya remaja macam mana? Sel tubuh kita dia lebih bertenaga, dia ada vibration, makin muda, makin berilmu, makin berakhlak dengan baik dan sebagainya. Itu detox, regenerating dan rejuvenate, meremajakan orang itu. Rasa itu diremajakan kembali. Maka apabila kita bayangkan orang yang pernah berdatang jumpa dengan kami, ya. Apabila kita tengok pada mesin itu, maknanya manusia itu, kita tengok pada mesin itu, kita boleh menceritakan, kita boleh analysekan, ya, tanpa menggunakan mesin. Kita analyse ini ada katakan kencing manis, kan, buah pinggang ada tisu, katakanlah, ya, kepala dia pening. Dan yang paling best sekali bila orang jumpa kita bagi tahu, anda rasa berkecamuk kan jiwa anda rasa tension kan, anda rasa perut tertekan. Kenapa kita boleh tahu? Itulah dia kita bila apabila kita tengok mesin yang Allah jadikan ini, dengan apa yang dia makan, dia akan terbit keluar fizikal dan sifat orang tu. Jadi bila terkeluar itu, sebenarnya itulah yang kami ceritakan balik melalui analytical ability kita. Sensor kami, apabila kami makan dengan baik, kami jadilah seperti kambing tadi, ya, dia boleh tahu rasa, ya, oh, rumput ni boleh makan, daun ini boleh makan. Seperti juga kita, ya, apabila orang jumpa dengan kami, apabila kami makan dengan baik, jaga dengan baik, luka dalam tubuh badan kami semakin kurang. Maknanya tubuh kami semakin sihat, katakanlah, ya. Jadi sensor fizikal, ya, kita boleh tengok lebih merah, cantik dan sebagainya. Dan sensor sayang tu lebih tinggi, kasih sayangnya dengan kelembutan. Jadi kasih sayang di orang tu pun kita boleh lihat orang tu datang suka kat kita ke, tak suka ke, apakah hormati kita ke. Jadi di situ sensor itu kuat, sensor tu hidup. Jadi cuba, ya, yang terbaiknya ikutlah akhlak bagi Rasulullah yang Allah kata dengan jelas, ya, Nabi kita kata dengan jelas,
Apa yang diizinkan masuk dalam perut adalah makanan yang tanpa was-was, natural saja, dah boleh pulih. Allah janji ya. Tapi yang paling penting, percaya pada Allah tu. Ya, dan ikut akhlak Nabi. Kenapa? Nabi kita ni cukup saintifik dia. Ya, kami ni nampak kami pandai ke? Tidaklah. Kami hanya kopi yang semampu mungkin kepada akhlak bagi Rasulullah kita. Dan ternyata apabila kita kopi sedikit demi sedikit, luka dalam tubuh, keradangan dalam tubuh semakin pulih. Fizikal, rasa fizikal tu semakin kuat ya, rasa dahaga kita, rasa panas cuaca dan semua tu rasa makin kuat. Dah hebat ya, maknanya dah kuat lah ya. Maknanya tidak lagi lemah dan lalai, maknanya kita dah semakin sihat dan kuat. Maka sensor kasih sayang tu sudah timbul. Kita rasa kasih sayang. Dan apabila jelas ya, bila orang tu sakit dan sebagainya ya, dia akan ada gangguan emosi dan sebagainya kan. Itu dipanggil bisikan juga. Dan ingat dan ingat. Apabila tubuh kita telah ikut buang toksik, regenerate new cell, tiada kelukaan, dia akan rejuvenate remaja. Maka kita bayangkan kita remaja balik. Macam mana kita rasa? Seronok tak? Okay, jadi perkahwinan itu, suami dan isteri, anak-anak akan rasa seronok dalam satu rumah apabila semua dalam itu kembali remaja. Maka insyaAllah tunduklah, percaya kepada Allah, ikut akhlak Rasulullah. InsyaAllah pulih. Amin.